Menuntut ilmu. Okay. Menuntut ilmu dan menjadi lebih baik insyaAllah dari hari semalam. Okay, boleh dengar jelas mic ni? Okay lah, kalau jelas boleh teruskan Boleh? Alright, nice. Belajar, so basically nama saya Ifan Arif. Saya pelajar DFT 35 dan saya 8 matematik SDS. Alhamdulillah. Okay, so ini adalah second session. First session kita dah bincang practice UPS 1. Dan kalau korang tengok, boleh tengok YouTube. Saya dah kongsi pautan di Telegram. Okay, tapi dia 2 jam sebab kebanyakan soalan praktis tu, dia tanya mengira lah. Tapi untuk UPS kali ni, ada beberapa soalan dia utamakan konsep. Okay, sekejap. Apa ni? Tak ada orang. Tak ada. Okay. Konsep. So basically, ada beberapa soalan yang UPS tanya, teori, perfahaman. Lebih utama bab 3. Bab 3. So, hari ni insyaAllah saya cuba terangkan dan guna rujukan daripada buku tutorial kita. Okay. Alah, dengan tidak bermangsa kita mula pertama. So, the Newton-Raphson method formula for finding the square root of a real number A from the equation x square minus A. Okay. So, mari kita imbas kembali formula Newton-Raphson method, iaitu apa? Besar sangat. Ya. Allah. Okay. X n plus 1 sama dengan xn minus f xn over f prime xn. Okay. So basically, xn plus 1 bermaksud pengiraan seterusnya. Xn tu adalah initial, xn plus 1 adalah second iteration lah, lepas daripada initial tersebut. Okay, cuma apa function kita? Okay, pertama sekali kita kena pastikan x square minus a tu adalah sama dengan kosong. Baru kita boleh establish kita punya function of x. So, ini kita perlu pastikan dulu. So, kita punya fx apa? Fx kita adalah, sorry. Pula nak buka satu lagi. Sorry. Please. Saya nak buka ni sekejap. Mana? Okay. So, kita punya function of x adalah x square minus a. Kita ingat yang a ni adalah real number. So, number basically constant. So, kalau kita differentiate in respect of x, atau kita cari f prime x, basically f prime x ni sama saja seperti differentiation. So, f prime x ni apa? 2x. Ingat, basic rules untuk differentiation. Tapi kenapa a hilang? A tu adalah real number. Real number apa? Constant. So, constant hilang kalau kita bezakan. Okay? So, basically sekarang ni kita dah establish kita punya function of x dengan kita punya f prime x. Betul? So, dia nak apa sekarang ni? Dia nak method formula. So, ini formula umum. Dia nak formula hanya untuk function tersebut, untuk mencari the square of a real number. So, kita katakan yang xn plus 1 is the square root of a real number a. Atau apa kita approximate untuk dapatkan the real root of a real number a. Square root of a real number a. Okay? Alright, so basically ni adalah kita punya nilai nak cari. Tapi kita kena establish the formula. Sebab dia tak bagi nilai apa-apa. Dia nak formula saja. Okay? Okay. So, sekarang ni, okay, mula kita gantikan semua function. Xn, okay. Ingat ni, apa-apa dalam function akan keluar dalam dia punya persamaan. Okay. So, apa persamaan dia? Xn kuasa 2 tolak A bahagi 2xn. Sampai sini saja. Sebenarnya kita boleh permudahkan. Sebab apa? Sebab dia ada sebutan serupa. xn. Betul? So, apa yang kita boleh buat? Kita gabungkan. Okay? So, kita gabungkan. Macam mana? Kita darabkan xn tu dengan 2xn per 2xn. So, akan dapat
2xn kuasa 2 tolak x kuasa 2n tolak A bahagi 2xn. Begini. Ini saya dah gabungkan pecahan. Baik, jadi pecahan tunggal. Okay. So, kurang ni kita kembangkan. Betul? Kita kembangkan. Dapat apa? So, 2x kuasa 2n tolak x kuasa 2n tambah A. Ingat, negatif jumpa negatif, positif. Bahagi 2xn. So, apa sekarang kita boleh buat? Boleh tak kita pemudahkan? Boleh? No hal. So, kita pemudahkan sebutan serupa seperti mana 2x cos 2n dengan x cos 2n. Sebab apa? Sebutan serupa. So, akan dapat apa? X cos 2n tambah A bahagi 2xn. Sudah. So, sekarang ni, boleh tak kita pemudahkan? Okay, pertama sekali, pecahan ni kita boleh asingkan lah. Atau kita boleh kita pecahkan dapat x kuasa 2n bahagi 2xn tambah A bahagi 2xn. So, kalau kita nak buat numerator kita untuk kiri ni adalah apa? X cos 2n bagi xn, 2xn. So, kita boleh penggunakan tak? Boleh penggunakan. Dia macam analogi kalau A cos 2 bagi A. Boleh tak kita penggunakan? Boleh. Sebab numerator denominator ada sebutan serupa. So, akan dapat apa? A. Macam tu lah untuk soalan ni. So, boleh tak kita memudahkan? Boleh. Tiada salah. So, akan dapat apa? And there's lagi. Boleh tak kita faktorkan? Ada? Boleh? 1/2. Sebab 1/2 terdapat di kedua-dua sebutan tersebut. Untuk xn dan juga E. Maka 1/2 xn tambah A per berapa? Saya kurang besar sikit. A per xn. So, jawapannya untuk dalam Google Form ni adalah ni jawapan ni. Okay? So, basically ni jawapan akhir dah. Sebab soalan bukan nilai, soalan formula untuk mencari square root of a real number A. So, inilah formula dia. Okay? So far so good. Ada soalan nak setakat ni? Yeah. Alright. Yeah. Yeah. Ada kata ada persoalan yang malu, boleh bagi tahu dalam chat tu ya. Alright. Okay. Next question. Which of the following integrations of rational functions must be solved by decomposition into partial fractions? Okay, pertama sekali, kita boleh satu-satu dulu. Okay, boleh satu-satu dulu. So, kita ada 3 pilihan. Dan antara ketiga-tiga ini, yang mana boleh diselesaikan guna decomposition into partial fractions. So, apa maksudnya? Maksudnya, cara basic integration. Yeah. Okay. Cara nak integrate seperti biasa. Macam ni. Okay, kalau kita integrate x square, dapat apa? X cube. Okay. So, tapi bila nak guna decomposition into partial fractions? Contohnya, pertama sekali, anda kata pecah bawah tu adalah bukan linear. Contoh macam ni. Boleh tak kita guna integration biasa ln? Kalau kan ln, kalau kita integrate ln, ataupun integrate 1 over x dx, kalau kita integrate berapa? Ln x, betul? Tapi ingat, syarat dia apa? Linear. Pecahan bawah ataupun denominator perlu bentuk linear. Baru kita boleh guna ni. Tapi tak kita dalam situasi ni boleh tak kita guna? Tak boleh. Kenapa? Okey, contoh lain. Contoh lain adalah 2x per x cos 2 tak 1. Okay, boleh tak kita guna decomposition into partial fractions? Boleh tak kita guna? Tak boleh. Sebab apa? Kau tak boleh. Maksudnya, boleh je guna. Cuma ada cara lain, itu substitution. Sebab soalan nak must be solved. Dia tak kata can be solved, must. So, kita tak ada cara lain. Memang perlu guna decomposition into partial fractions. So, untuk ni, kita boleh guna substitution method.
Yang mana atasnya adalah f prime x, bawah adalah fx. Ingat formula ni? Boleh je nak guna partial fraction, no hal. Tapi soalan nak must be solved. Maksudnya tak ada pilihan lain. Memang pilihan terakhir adalah decomposition into partial fractions. Nombor satu boleh nak guna partial fraction, no hal. Tapi nombor satu ni, kita boleh juga guna substitution. Betul? Okay, saya tunjuk. Untuk I, kalau kita guna substitution, okay. Let's say kita kembangkan denominator dia. 2x, kalau kita kembangkan denominator akan dapat x square plus 9 dx. Nampak tak ada f prime x atas, fx bawah? Ataupun kita guna substitution method, boleh? Kita let u sebagai dia denominator dan kita differentiate du sama dengan 2x dx. Nampak tak ada similarities dengan atas ni? Maksud kita boleh substitute akan dapat integrate 1 over, ingat, x minus y digantikan dengan u. Maksud 2x dx digantikan du. So ini membuktikan yang ada cara lain nak selesaikan selain daripada decomposition into partial fractions. Ingat, dia nak must, maksudnya wajib. Tak boleh lain, tak boleh guna substitution, tak boleh guna formula f from x per fx, tak boleh. Dia hanya boleh diselesaikan menggunakan decomposition into partial fractions. Okay, so itu, terbalas pula. Okay, itu pertama. So maksudnya satu salah lah. Yang lain? Okay, kau tengok. Bawah ni, untuk nombor 2, x minus 1, okay, kita expand. X minus 1, kita expand bawah ni, x plus 1, x square minus 4x plus 4. Basically, kuasa ke bawah ni lebih tinggi. Macam kuasa tertinggal kuasa 3. Atas tu kuasa 1. So, dia macam tak boleh guna substitution. Kalau tadi, kalau kita tengok perbezaan kuasa antara dia punya numerator dengan denominator, satu saja. Bawah tu kuadratik, atas linear. So, dia boleh guna substitution. Tapi asalkan linear 2x lah. Bukan macam bentuk kapan? 2x satu. Itu lain cerita lah. Jadi macam untuk nombor 2 ni, memang tak boleh guna substitution. Sebab dia tak serupa dengan numerator dia, x plus 1. Okay? So basically, kalau nampak begini, automatically hanya boleh guna decomposition partial fraction. Okay. Betul lah. Yang nombor 3 sama juga. Okay. Nombor 3 pun sama juga. Lainlah kalau dan lagi pun kita tak boleh pemudahkan. Lainlah kalau bawah ni. Lainlah kalau ni nombor 2, x plus 1. Kita boleh pemudahkan. Dan kita boleh integrate seperti biasa. Tak perlu guna decomposition into partial fractions. Tapi tak boleh sebab basis sign. So tak boleh pemudahkan. So 2 tu hanya boleh diselesaikan menggunakan decomposition into partial fractions. Sama juga macam nombor 3 bang. Okay. Itu sama. Hanya nombor 1 saja tak boleh. Bukan jawab betul sebab ada cara lain nak selesaikan. Ada cara lain. Okay. So maksudnya basically jawapan 2, 3 lah. Right. So, ada masalah tak setakat ni? Boleh? Alhamdulillah. Okay, alright. Okay. The next iterative value of the root of x squared minus 5 is equal to 0. Using the Newton reference method, if the initial value is 3. Okay, apa maksudnya the next iterative? Maksudnya, dia nak nilai selepas initial value. Kita jadikan initial value kita sebagai x0. x0 adalah 3. Lepas x0, x1. This is our next iterative value. Next iterative. Apa next iterative value dia? Maka kita guna formula Newton reference method. Yeah, xn plus 1 is equal to xn, which is the number before xn plus 1 minus f xn over f times xn. So basically n kita adalah 0 lah. So kita nak x1. X0 kita berapa? 3. Okay, saya lupa nak establish function. Okay, selepas dah samakan kosong belah kanan ni,
Barulah kita boleh establish function kita iaitu fx is equal to x square minus 5. Okay, f prime ataupun differentiate function ni akan dapat apa? Akan dapat 2x. Barulah kita boleh gantikan. So, apa-apa? 3 kuasa 2 tolak 5 bahagi 2 kali 3. So, akan dapat apa? 3 tolak 3 kuasa 2. Tolak 5. Akan dapat 2.3333. Okay, tapi ingat biasanya untuk method ni kita ambil 4 angka berti. Salah. 4 decimal places ataupun 5 angka berti, okay? So basically, lebih banyak decimal places, lebih tepat jawapannya. Dan jawapan akhir tu barulah pilih berdasarkan soalan. Kalau soalan nak, okay, give your final answer in 3 decimal places. Baru ambil 3 sahaja. Yang untuk pengiraan, ambil lebih kurang 4 decimal supaya jawapan lebih tepat dan tiada error berlaku. Okay? So, based on the answers given, jawapan berikan dalam bentuk 3 decimal places. So, jawapan akhir kita, therefore, our x1 or the next iteration after the initial value akan dapat 2.333. Ini jawapan dia. Okay. So, kena ingat formula untuk Newton Raphson method. Okay, they establish the x0, then find the function and the derivative of the function ataupun f prime x. Okay? Okay, so far boleh? Ada masalah setakat ni? Badunya baru masuk tu, siapa ni? Boleh? Alright, nice. Tan Wei Li, kalau saya share set Google Form. Okay, kalau boleh isi dulu, okay? Okay, so seterusnya. Evaluate, integrate from -1 to 1, x square minus x minus 1 dx. Okay, so soalan ini, sama ada korang rajin, korang boleh guna dalam kisah panjang tu. Tapi kita nak melatihkan diri kita untuk integrate. Sebab kadang-kadang soalan tak bagi nilai. Soalan bagi apa? Soalan bagi definite integral. Bukan definite. Indefinite. Yang mana tak ada upper limit dengan lower limit. Upper boundary, lower boundary. Maaf. Tapi tak nilai lah. Dia basically nak integrate dengan constant. Itu indefinite integral. Okay? Tapi ini bukan indefinite. Ini definite. So basically korang boleh guna calculator untuk nilai. Cari nilai lah. Senang lah. Cuma kita nak latihkan diri. So kita integrate seperti biasa. So kalau integrate dapat apa? X cube, ingat kuasa tambah 1 bahagi jumlah kuasa tu. Tolak X kuasa 2 bahagi 2. Tolak X. 1 dengan 1. So korang boleh masukkan nilai lah. So akan masuk nilai. Jadi sorry tak kalau baik batuk ni sebab entah tidur bangun baik batuk lah. Okay. Jawapannya -4/3. Alright. Okay, ni nasib lah. Ada upper lower limit tu. Atau upper lower boundary tanya. Tapi andai kata dia tanya indefinite. Itu kena kuasai kemahiran integration. Alright? Kena kuasai. Tak ada pilihan lain. Alright? Okay. Ini straightforward. No hal. Alright, seterusnya. Okay, which of the following integrations correctly calculates the area of the region bounded by the curve? Y is equal to x squared and the line y is equal to 1. So basically, dia bagi quadratic function ataupun quadratic graph. Then they bounded by the curve, which is y is equal to 1. Bounded by the curve, quadratic graph, and the line y is equal to 1. Okay, which one is the line ni? Okay, kalau y equals to something ataupun some constant, dia horizontal, garisan dia. Kalau X bahagi constant, X bahagi 1 ke 2 ke, dia graph dia menegak. Vertical lah. Okay, ini untuk X sama dengan A. Ni kalau horizontal atau mendatar, Y sama dengan A. As long as A is a real number. Okay? Alright, Liana. Selamat datang. Anda kata belum isi Google Form tu, saya bagi jap. Okay. Isi dulu. Terima kasih. Okay. So, ingat, syarat yang ketiga,
Tapi disebabkan kita buat UPS online, kau boleh guna aplikasi yang terkini. Contoh GeoGebra, Desmos dan banyak lagi. Nak semak graf. Okay, no hal. Kita dah abad ke-1 ni memang sains teknologi sangat maju. Okay. Cuma nak tak je. Okay. So, kemahiran lukis graf kuasai. So, kadang-kadang soalan tak ada graf. Soalan lagi statement kita kena lukis sendiri. Okay. So, which of the following integration correctly calculates the area of the region of the curve? Okay, ABC. Okay. First, apa yang saya boleh cakap, ya kalau nak cari ungkapan tu, graf atas, ya, saya buat warna-warni sikit. Graf atas tolak graf bawah. Okay, graf atas tolak graf bawah. Okay, then ikut korang. Sama ada nak to x-axis, y-axis, ikut. Tapi saya lebih suka apa? Saya lebih suka x-axis lah sebab lagi senampak, sebab senang baca lah. So, basically, kalau lah kita cari area, saya nak lukis sikit. Ini adalah kita punya line, linear line, linear ke? Tak lah. Horizontal line, maka ini adalah quadratic line. Quadratic graph lah. Bengkok lah. Okay. So, kalau lah kita cari area, satu, bila -1 ialah 1, A. Ni -1, okay. Sekejap kalau kisah. Inilah -1, 1. So, kenapa saya kata yang atas tolak bawah? So, kalau kita cari area under the graph untuk graph atas tu, macam ni lawaikan dia. Kalau untuk graph lengkungan ni, macam ni. Sebab semua ni kan towards to x-axis. So, kau nampak yang area above lebih besar dari bawah ni kan? So, baki dia akan dapat seperti rajah tersebut. So, apa function untuk horizontal line ni? Apa equation, sorry. Y is equal to 1. Apa equation untuk quadratic ni? X square. Y is equal to X square. Dan kita ingat, yang mana? From A to B, fx plus minus gx dx is equivalent to AB fx dx plus minus AB gx dx. Betul? So, kita apply the concept untuk soalan ni. So, function fx kita apa? Y. Y is equal to 1 lah. So, basically, dx kan. So, from -1 to 1, y dx. Dan kita nak tolak area under the graph quadratic ni, dapatkan dia punya rajah tersebut. Sebab itu soalan kan. Atau banyak pada curve. Ni banyak pada curve. Okay. So, kita tolak. Dengan from -1 to 1 based on the diagram yang bagi, dengan function gx iaitu y, tapi ni y1, ni y2, ni y1, ni y2. So dibezakan lah. So dengan dx. So y1 apa dia? Y1 adalah jadi area yang bukan volume kan. Area. Y1 kita adalah 1 dx. Kita punya apa tu? Y2 diberikan adalah x square. X square dx. So, berdasarkan formula function tersebut, kita boleh gabungkan tak? Boleh gabungkan. So, dapat -1, 1 minus x square dx. So, ini jawapan dia. Okay. So, anda kata kepada sesiapa yang tak mahir lukis graf, anda boleh download app. Dan antara yang saya boleh recommend, Desmos. Sebab dia mudah nak buat. Cuma, GeoGebra tu, dia kekok sikit. Tapi banyak sangat punya tools untuk guna. No hal, dua-dua sama. Okay. So far so good. Boleh teruskan? Ya.
U. Oh, Selangor Okay. Pilihan Selangor. Okay, nice. Betul eh? Betul Okay. Find the general solution of the differential equation. So apa ni? Bab apa ni? Bab 2. First differentiation equation. Sorry. So find the general solution of the differential equation. So ni apa? Kita boleh guna kaedah apa ni? Boleh tak kita guna separable variables? Boleh tak kita guna? Tak boleh. Tak, kalau kita factorize, okay, kita cubalah. dy per dx. X minus y over x. Boleh tak factorize? Kalau x boleh. Cuma x, dia boleh factorize. Cuma dia tak factorize nak keluarkan semua ni. Contoh lah. Kalau kita factorize x, akan dapat y minus y over x square. So masih ada serta x. Walaupun kita nak asingkan variable, tak boleh. So kita nak ada satu lagi cara. Apa dia? Integrating factor. So pertama sekali, kita boleh bentukkan persamaan umum dia. Dy dx tambah px y is equal to qx. Sama tak? Sama. So apa yang kita boleh buat? Kita boleh bandingkan ataupun compare with the equation and the general equation yang kita ada ni. So, what is our px function? Px kita adalah 1 over x. How about qx? Adalah x. Okay, ini pertama. Kita tentukan px dan qx. Okay. Alhamdulillah. Okay. So sekarang ni kita perlu cari the integrating factor. Okay, kena ingat integrating factor. Formula dia adalah Vx sama dengan E integrate Px in respect of X. Okay. So kita ada Px kita ada iaitu E integrate from 1 over X dx. So integrate 1 over X. Apa dia? Dapat apa? E log X. Boleh tak kita pemudahkan? Boleh. Dapat X. So ingat, kalau lah E kuasa dia ada logarithm, iaitu ln, and a value, contoh X, automatically akan dipermudahkan ataupun simplify akan dibentuk X saja. Sama juga macam kalau 2 log base 2 X, boleh tak kita permudahkan? Boleh. So akan dapat X. Macam tu. Katakan asas dia dengan dia punya katakan dua-dua ni sama. Okay. Dan kenapa event? Kenapa dia berlon? Kenapa E ln X plus sama? Mana sama? Tapi kena ingat ln tu datang daripada apa? Ln tu datang daripada log E. So tengok sama kan? Sama. So kita boleh permudahkan. Okay. So since our integrating factor kita adalah X, maka kita boleh guna formula ni satu lagi. Vx y sama dengan integrate Vx times with Qx in respect of dx. So what is our Vx? It's X. So xy is equal to integrate X. Qx kita adalah X juga. X dx. So kita semua tahu kalau integrate X square akan dapat apa? X cube over 3 plus C. So akhirnya kalau kita tengok Google Form ni, dia punya jawapannya adalah ABC kan. So kita pilih lah. Dan soalan nak apa? Dia nak ungkapkan adalah sebutan Y. Okay. So dari segi X yang belah kiri tu dengan Y perlu bahagilah. So satu per X dibahagikan dengan semua. So dapat Y sama dengan X square over 3 plus C over X. So jawapannya itu jawapannya. Okay. So ada masalah tak untuk formula integrating factor? Dia nak tentukan Px Qx. Ada masalah tak setakat ni? By the way, jangan risau. Yang file ni saya akan bagi kat group MTG. Kalau tak ada masalah, kita boleh teruskan. Wish. Dah. Sorry. Okay, nice.
Okay, betul sekali. Sekejap. Okay. Okay. So, soal seterusnya. Find the general solution of the differential equation dy is equal to dx is equal to 3x over 2y plus 1. Boleh tak kita guna separable variables? Boleh. So, kita kita jadikan, kita akan 2y plus 1 both sides. So, akan dapat 2y plus 1 dy is equal to 3x dx. So, integrate both sides. Akan dapat y square plus y is equal to 3x square over 2 plus c. So sekarang ni, ni je jawapannya. Tak. Lainlah kalau soalan kata, okay, ungkapkan y. Kalau lah begitu contoh. Tapi masalahnya ini tak boleh lah ungkapkan y. Sebab ada y square dengan tambah y. Tak boleh. Nak singgalkan y. Tak boleh. Express y test of x. Tak boleh. Maybe ada cara dia. Mungkin saya terlupa. Tapi kalau nak biarkan ni boleh. Andai kata pilihan jawapan bagi disuruh y semangat in terms of x, cari sampai dapat. Okay? Tapi soalan tak perlu. So, tak payah. Okay. Siapa masuk ni? Okay, yang masuk tu. Sekejap. Sekejap. Dah isi guna. Okay, dah. Google Form, link, ambil. Alright. So, determine the order and degree of the differential equation. So, the order ni adalah yang dy dx, dy dx, d2y dx2, d3y dx2. Semua ni adalah order. Dan kalau kita cakap, ni adalah the first order, second order, third order. How about degree? Degree ni hanya kita ambil untuk berdasarkan the order. Kalau lah the highest order adalah 3, maka the degree tu akan diambil pada the highest order tersebut. Okay. So, apakah order? Dah apa? Okay, apakah order untuk differential equation ni? Okay, so kita ambil yang tertinggi, iaitu d2y dx2 ataupun the second order. So, basically nak buat jawapan, order adalah second order. Kalau highest degree hanya dilihat berdasarkan the order yang kita pilih. Yang kita kata the order of the differential equation, iaitu yang the order tertinggi lah. So, the degree of for it is cube. So, second order, third degree. Ini jawapannya. Okay. So, ada salah tak untuk bezakan the order and degree? Okay. Andai kata ada salah. Sorry. Andai kata ada masalah, sekejap, Ifan nak tengok. Nice. Okay, andai kata ada masalah, kita teruskan. Alright. A solid is formed by rotating the area between the curves y is equal to x and y is equal to x squared between x is equal to 0 and x is equal to 1 about the x-axis. Which of the following integrations correctly calculates the volume of the resulting solid? So, apa yang saya katakan, untuk ini, kita tak perlu jawapan. Tak perlu dulu. Kita faham apa yang kita faham untuk volume. So, apa yang saya kata tadi, kita ambil graf yang atas, tolak graf bawah. Macam ni. Dah saya gariskan. Sekejap Mana pembaris? Macam ni. Ayu? Sekejap. Susah pula. Macam ni. Okay. Ini yang atas. Ini yang bawah. Okay, nice. So, basically dia nak kita pilih jawapan yang diberikan yang mana satu betul. Integration. Cara kita kira integration. So, apa? Kita put aside dulu untuk dipilih pilihan jawapan. Tapi kita guna apa yang kita faham untuk volume. So, graf atas tolak graf bawah. So, basically graf atas kita adalah linear.
So kalau kita cari volume, dia akan apa tu? Set. Jadi sekejap, kita cari apa tu? Intersection point. Iaitu sini ya. Inilah intersection point. So, x square is equal to x. X square minus x is equal to 0. Boleh tak factorize? Boleh. X minus 1 is equal to 0. So our values for x are x is equal to 0, x minus 1 is equal to 0, x sama dengan 1. So ada 2 points of intersection. Ini dengan bawah ni. So bawah ni kalau x0 gantikan semula y0. Sini pula kalau x1 y kita pula adalah 1. So basically between 0 dan 1 lah kita akan cari volume. So kalau kita ingat, untuk cari volume, biasanya dia around the curve lah. Dia akan bentuk macam ni. Kalau contoh untuk linear, contoh ni adalah x-axis. Ini adalah y. Sorry. Ini adalah y, ini adalah x. So basically, untuk ni, kita akan ambil pusing. So dia akan bentuk cone lah. Basically, dia bentuk cone. Sebab, okay, macam ni, sebab dia akan bentuk cone. Kalau korang bayangkan dia bentuk cone, kalau pusing 360 degrees around the x-axis, okay? Cuma contoh lain macam quadratic itu, betul pelik. So, saya tak ada nama spesifik lah untuk quadratic. Cuma dia akan bentuk 3D lah kalau kita rotatekan pada x-axis. Soalan apa? X-axis. Kalau y-axis, untuk linear sama juga. Macam bentuk cone, sama je. Cuma untuk bentuk lain macam quadratic ke soalan, akan ada bentuk lain. Jangan risau. Cuma check keyword. Bagaimana check keyword? Okay. So, kalau kita ingat, kita tentukan graf yang atas dulu. Itu linear. So, pi, integrate. So, kita nak bounded by the curve, integrate from 0 until 1. So, 0 until 1, graf atas dia adalah y is equal to x. So, in rotate of dx, so y square dx. Okay. Dan kita ambil graf bawah dia. Dan kita tolak graf bawah dia. Macam apa sebut dia? Yang mana ni? Macam ni. Okay. Macam ni lah cara dia. Sama bentuk dia. Okay. So, mana ni? Okay. So, graf bawah dia lah quadratic kan? So, basically, ni y1 tolak pi 0 until 1 y2 to square dx. Ya, untuk volume adalah square ya. Volume. Kalau area, dia biasa saja. Tak ada pi, tak ada square. Cuma untuk volume ada square. Faham? Okay. So, ada di pi from 0 until 1 x square dx. Tolak. 0 until 1 x square dx. So basically ni kita boleh kembangkan lah square tu. So pi from 0 until 1 adalah x square. Okay. So kalau kita expand bracket akan dapat x to the power 4. Dan kita ingat semula yang formula tadi tu yang gx macam ni. Sama je. Kita gabungkan. Betul? So kita gabungkan x square tolak 4 x tolak x kosong 4 dx. So ini jawapan dia begini. Dia tak nilai, dia bentuk saja. Macam ni lah contoh-contoh soalan yang dia nak bentuk ataupun cari integral soal. Okay? Okay, boleh teruskan lah. Ke nak rehat sekejap? Okay, limit rehat. Sambung. Belum. Alhamdulillah. Ya, ya. Ya, kita rehat seminit sekejap. 1 minit. 6 minit sekejap. Astagfirullahaladzim.
Alright, yeah, seterusnya. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Find integrate cosine 2x, cos x. Okay, basically direct lah, cosine 2x dengan cos x. Tolak sin 2x dengan sin x, dx atau respect of x. So basically, kalau korang tengok formula cos A plus B is equal to cos A minus A, sorry, cos A, cos B minus cos sin sin A, sin B. Serupa tak? Serupa? So, apa A kita? A kita lah 2. Betul? 2x. Sorry. B kita apa? X. Boleh tak selesaikan? Boleh. So, kita akan gabungkan. Jadi, integrate cosine 3x dx. Barulah kau integrate. Berapa? Ya, kalau kita integrate something, contoh cos A dx, kita integrate akan jadi 1 over A sin A plus C sebab dia indefinite integral. So, the constant. Okay. So, akan dapat apa? Akan dapat sin 3x over 3 plus C. Ini jawapan dia. Ini jawapan dia. So, basically, sebenarnya, ini tak boleh integrate lagi. Sebab kita tak belajar macam product dulu untuk trigonometry. So, kalau kita boleh jadikan sebagai single macam ni, cosine 3x, barulah kita boleh integrate. Okay? Macam contoh lain macam cosine 2x, ada kuasa 2 kan? So, kita tak boleh integrate. So, kau kena ukapkan dalam bentuk lain, barulah boleh integrate. Okay? So, dia kena banyak serius. Okay. Dia je. Okay. Seterusnya. Ini antara soalan yang kalau dah tak baca buku tutorial KMK atau apa-apa lah mana pun. Itulah yang dari KMK, kalau tak baca buku tutorial agak pelik. Sebab kita belajar ke ni? Belajar. If fx is continuous with fx times fb less than 0, then the equation of fx is equal to 0. Okay. So, basically dia untuk statement ni ada dalam buku. Itu ini. So, ada dua method untuk approximate ataupun nak tentukan ada root ke tak. Antara ialah graphing method dengan algebraic method. So, cara algebraic method apa dia? So, find the values of A and B such that FA and FB have different signs. Tapi mana ada mention ni? Fine, ada. Dia kata, kalau FA times FB is less than 0. So, kalau lah different signs, maksudnya different signs FA, kalau FA positif, FB negatif. Kalau FA negatif, FB positif. Okay, sekejap. Event okay. So, negative, positive, negative. So, basically, find two values of A and B such that FA and FB have different signs. So, kalau nak kita darab, apa dapat? Nilai negatif dan nilai negatif. So, nilai negatif ni greater to 0 or greater than 0 atau less than 0? Less than 0. So, basically ni betul statement ni. Dia kata kau darab akan dapat less than 0 nilai dia. So, betul. Ada different sign. Maksud dia continuous. Statistik pun dia kata kalau fx continuous, dia ada at least one root. Kalau fx continuous, bermaksud ada one root. Bukan exactly one root. Less. Bukan less. At least. So, mungkin ada 2, 3. Bukan satu saja antara A atau B. Okay? So, at least one root. Kalau continuous. Then, soalan yang kata dia adalah continuous. Okay? So, jawapannya apa? Jawapannya adalah dadu. Boleh? Okay? Ini lah jawapannya. Dalam buku lah. Dia macam fakta lah lebih kurang. Fakta berkenaan dengan algebraic method untuk menentukan adakah ada root antara dua nilai itu. Okay? Boleh faham?
So saya teruskan So, consider the below data. Okay, kalau nampak ni, of course, trapezoidal rule automatically. So, first things first, ada berapa nilai kita tentukan? A, B, H, sorry. A, B, H, apa lagi? Jadi aku so nak tentukan dengan N. Tapi, andai kata diberikan jadual begini ya. Okay. Korang tak perlu nak cari N, A, B, tak perlulah. H dah dapat dah. H ni macam dia beza antara X dengan X ni. So, kita punya H adalah satu. Sebab perbezaan antara ni adalah satu. So, H dah ada dah. Itu satu lah. So, kita punya H adalah satu. So, apa formula umum? Umum untuk trapezoidal method. Iaitu 1/2 H Y0 plus YN plus 2 times Y 1 plus Y2 and so on. Okay, Y0 ni adalah initial value of Y. Kalau YN tu adalah final value of Y. Ni pula antara dua tu lah, antara Y0 dengan YN. Kita ambil nilai itu, ditambahkan. Okay. So, okay. So, basically apa yang kita boleh buat? Kita antara Y0 dengan final Y, nilai dia adalah 3. Y0 kita apa? 2. Y final adalah 14. So, 1/2 kali 1 kali Y0 tambah YN. Apa dia? 2 tambah 14. 2 tambah 14 kalikan, kita tambah 2 kali dengan antara Y0 dengan final Y. Itu 3. Kalau ada lagi, masukkan juga. Kita tambah and dot. Berdasarkan apa yang diberikan. So, dah 3. So, semuanya akan dapat berapa ya? 11. So, ni jawapannya. 11. Okay. So, siapa yang tengok Google Form tu, ada jawapan 11 tu. Tapi sorry tau, sebab A, B, C, D. Sebab dia dah tanda mark correct. So, macam kacau sikit. Okay. So, ni jawapannya 11. Iaitu the value of integral from 0 to 2 for function of x dx. Okay. Next question, find 2x plus 1 over 2x. So basically untuk ni, ini adalah apa? Ini adalah indifferent integral. Okay, indifferent integral. So kita tak macam nilai. So kita kena apply rules of integration. Apa yang saya faham? So first things first, boleh tak kita asingkan? Boleh? Jadi integrate from 1, macam lain lah. Kita integral macam lain sikit dah. Integrate, kalau kita asingkan dapat 2x over 2x plus 1 over 2x dx. So, boleh tak kita pemudahkan 2x bagi 2x tu? Boleh? Dapat 1 plus 1 over 2x. Okay, basically 1 over 2x tu kita boleh biarkan lah. Okay, so first things first, saya suka asingkan dia punya integral. So, akan dapat ini. Integrate from 1 dx plus integrate from 1 over 2x dx. Tapi boleh tak kita 1 over 2 ni apa? 1 over 2 ni adalah constant. Boleh tak kita keluarkan? Boleh? So akan dapat macam ni. 1 over 2 integrate from 1 over x. So kalau kita integrate 1 in respect of x, akan dapat x. Kalau kita ingat yang rules of integration, kalau kita integrate 1 over x, kemudian apa function salinan ataupun reciprocal function. Saya tak ingat nama dia. So kalau kita integrate itu, akan dapat ln f value of x plus c. Kenapa c? Sebab dia adalah indifferent integral. So jawapannya ini sahaja. Okay. Nasiblah kalau bagi nilai, contoh from 0 until 1, memang boleh guna kita lah. Tapi kita nak menguasai kemahiran integration. Okay, so ini cara dia. Right, so seterusnya. Given that from 4 to 7, fx dx is equal to 10. So, bagi from 4 to 10, fx dx is equal to 10.
find from 10 until 7. So kalau lah korang ingat, kita ada formula ni. A to B fx dx plus from B to C fx dx is equal to from A until C fx dx. So apa yang kita boleh buat? Kita nampak kalau lah upper dengan lower limit atau lower boundary. Upper boundary, lower boundary sama. Maka kita gabungkan. Kita gabungkan dapat from A to C. Dan ditambahkan dan kita tambahkan dulu. So, sekarang ni, kita selain balik. Ni nak apa? Ni nak 10 to 7. So, kita apa? Kita tulis dulu. So, 4, 7. 4, 7. Tambah. Okay, kau nampak 4 to 10 kan? 4 until 10. Tapi kita tengok formula, apa yang lower sama. Itu B dengan B macam ni. So, kalau kita terbalikkan, boleh kita terbalikkan limit? Boleh. Tapi ada perubahan. Apa perubahan dia? Value dia. Tak apa, kita ubahkan dulu. 10 until 4 fx dx. So, apa nilai 4 sampai 7? Apa dia? Iaitu 10. 10. Tapi 10 hingga 4, kita ada 4 hingga 10, 13. Kalau kita terbalikkan apa dengan lower boundary, nilai integration kita akan berubah sign. So, dari 13 akan jadi negatif 13. So, dia tolak dengan 13. Sebab dulu ni otot ni akan dapat integrate from 10 until 7 fx. Dan itulah kehendak soalan, betul? Soalan nak from 10 to 7 fx dx. So akan dapat apa? Akan dapat negatif 3. So itulah jawapannya. Okay? Alhamdulillah. Simplify the integrand. Okay. Soalan dia. Simplify the integrand first. Okay. So, set. Sekejap. Tu je. Okay. So, basically, formula integration atas tu kena ingat. Okay. So, boleh apply. Dan kena ingat juga yang kalau kita terbalikkan kita punya integrate apa lower boundary tu, nilai kita akan berubah sign. Okay. Alright. Ya, ni. Sorry. Alhamdulillah. Apa lagi soalan? Sekejap. Kita ada dalam lagi. Okay. Which of the following equations is a variable separable differential equation? Okay, so basically dia tanya yang mana boleh asingkan. Itu je. Dah kita tahu. Yang mana asingkan tu yang y sahaja, yang x sahaja. Y hanya dalam sebutan y sahaja, hanya ada sebutan x sahaja kiri kanan dia asingkan. So satu tu, yes, itu adalah variable separable differential equation. Tengok. Okay, basically korang boleh je macam ni. Untuk satu, y boleh bawa ke kanan dan x boleh bawa ke kiri. Jadi 1 over x square minus 1. Separate. Ikut dia punya sebutan dx. Dx pula. Dx sama dengan 1 over 2y dy. Okay, kita asingkan. So, ni dah buktikan lah kita boleh guna kaedah separable variable separable method. Ada dua kan. Satu yang integrating factor dengan variable separable method. Okay. So basically satu ni boleh check out lah. Mahal. Yang bawah tu boleh tak kita faktorkan x dengan y belah kiri kanan? Boleh kita faktorkan. So nombor 2 ni kita faktorkan x 1 plus y dy sama dengan y 2 plus x dx. So boleh tak kita asingkan variable yang y sahaja dan x sahaja, boleh? So dapat 1 plus y per y dy dengan 2 plus x over x dx.
Ada sekejap. Okay, so kita boleh separate the variables. So nombor 2 betul lah. Sebab kita dah hasilkan the y sahaja, the x sahaja. So ni betul. Okay. Kesana pula. Ya. Okay. So 1, 2 betul setakat ni. Nombor 3 boleh tak? Okay. Yeah. So 3. X plus y dx is equal to 2x dy. Okay. So kita cuba asingkan. So 2x dy is equal to x plus y dx. So boleh tak kita asingkan? Okay, kita cuba dulu. Kita bahagi. Saya tengok tak boleh asingkan. Okay, sekejap kita cuba. dy, okay, kita bawa dx ke kiri. Dx sama dengan x plus y per 2x. So kita boleh hasilkan pecahan ni jadi dy bagi dx sama dengan 1 per 2 tambah y per 2x. So basically sekarang ni kita boleh nampak ada dia serupa macam integrate factor, iaitu yang dy per dx tambah px y sama dengan qx. So kalau kita susunkan ikut tu, dy per dx tolak y per 2x sama dengan 1 per 2. So basically dia bentuk sama macam integrate factor method. So tapi soalan apa? Soalan nak boleh tak kita guna cara variable separable? Tak boleh lah. So jadi 3 tu tak boleh. Okay. Allah. So jawapannya 1, 2 sahaja. 1 dan 2. Ya. Okay, semua kan. Alhamdulillah. Allah. Okay. So nama pun separable variable kan. So kalau boleh separate variables x, y ataupun benda-benda lain, sebutan PQ ataupun sebutan AB, kau biasakan itu automatically adalah separable variable differential equation. Kalau tak boleh, itulah integrating factor differential equation. Alright? Ya, kalau saya nafas sekejap. Okay. Allah Akbar. Okay, so basically ini pula trapezoidal rule of the trapezoidal rule for the evaluate of from A to B fx dx requires the interval from A to B to be divided into. Okay. Pertama sekali, ini saya keliru. Dan kawan saya keliru. So first time kita nampak ada 2n plus 1. First time. Dan kita macam pelik. Yeah. Set. Okay. Kita keliru sebenarnya. Sebab, sekejap. Apa maksud 2n plus 1? Sedangkan kita tahu n number of sub-intervals is equal to width. N number of sub-intervals. So kau tengok fakta pula. Kau tengok cara nak guna trapezium rule ataupun trapezoidal rule. The area A under the curve y is equal to f expanded by x equals to A, x equal to B is divided into n strips. Okay, ini penting. Sebab kalau kita ingat, strips dengan sub-intervals adalah dua-dua benda yang sama. Apa yang saya faham lah. Strips dengan sub-interval. Sebab lagi saya tak in-depth sangat tentang bab 3 ni. Tapi berdasarkan apa yang saya baca buku tutorial saya, apa yang saya faham, okay, strips kan kita cari nilai n kan, and kita boleh rujuk kepada bilangan strips, sub-intervals dengan ordinates. Basically kalau kita buat graph macam ni, dan kalau kita buat trapezoidal method macam ni, contoh, apa yang saya faham, ordinates, contoh
Nilai ni adalah X0, ni XY, ni X2, ni X3. So, ordinates, inilah ordinates. So, kalau ordinates ada 4, and kita ada 3. Okay. Tapi kalau sub-intervals dengan strips ini, yang ni adalah strips atau sub-intervals. Apa yang saya faham lah. So, dia tak tertakluk kepada kena kalikan 2, kena tambah 1, tidak. Untuk apa yang saya faham lah. Yang dia kata sub-intervals. Okay. So, dia label ni work N. N strips with equal with H. N strips, maksudnya any number. Any number of strips is equal to width. Okay. So, itu jawapannya. Any number of sub-intervals is equal to width. So, kita tahu kalau dia type strips, sama juga macam sub-intervals. Okay. So, jawapannya dadu. Itulah ABC macam pelik sikit. Okay, sebab dia tak tertakluk pada kena tak 2, tak 3, tambah 1, tak ada. Untuk sub-intervals. Dia memang any number of sub-intervals is equal to width of the trapezium. Alright. Dan itulah apa yang saya faham lah. Okay. So, which of the following integrations can be solved using the by-part ataupun integration by part, IBP, integration method. So, first things first, untuk set. All of them. Betul. Semua tu. Tapi semua ni boleh guna IBP. Boleh guna IBP. Tapi itu lah, saya nak bagi contoh yang tak boleh guna IBP je. Dia nak bukan tak dia macam tak perlu guna. Contoh ni. Contohnya X E X to power 2. Ataupun saya buat ni ya. 2x. Ini antara case contoh yang kita tak perlu guna integration by part. Kita boleh guna formula yang mana apa yang saya ingat F prime X E F X. Apa yang saya ingat. Ini yang saya integrate. Kita boleh bandingkan sama kan. So kita boleh dapat lah. So sama dengan Fx. Bukan Fx. EFX plus C. Tapi saya faham. Ini antara contoh yang tak perlu guna integration by part. Tapi kita boleh guna substitution method. Okay. Faham. Tapi 1, 2, 3 semuanya kita guna integration by part. Sebab kalau kita rujuk per formula, andai kata substitution method tak boleh guna. Macam nombor 2 tu, kita tak boleh substitute anything. Kalau kita, let u, nombor 2, let u sama dengan ln x. Kalau kita differentiate du sama dengan 1 over x, sama tak dengan x square? Tak. Tak sama. So kita kena integration by part. Sama juga macam e equals to 2x. Okay, atau kita let u sama dengan 2x. Ini satu lah. Itu satu. Let u sama dengan 2x. Kalau kita differentiate, boleh tak kita gantikan? Tak boleh. Sebab tak serupa dengan x. So kita perlu guna integration by part. Kalau ada cosine 3x, kita let u sama dengan 3x adalah cosine tu lah. So kalau differentiate dapat 3dx, sama tak dengan x? Tak sama. So kita tak boleh guna substitution method, tak boleh bandingkan formula. The last resort is to use IBP, integration by part. So basically semua tu adalah integration by part method yang kita harus guna untuk dapatkan dia punya integral. And the value of integration. Kita integrate that function, integrate this expression menggunakan integration by part. Okay, so basically semua adalah IBP. Okay, alright. So basically hati-hati kalau nak try and error, nak guna substitution method, go ahead. Kalau tak ingat. Sebab ni pun saya pun waktu buat ujian ni saya guna substitution method. Sebab saya tak ingat sangat nak guna formula tu. Okay. So moving on. Okay, ini pula. Fine. Okay, integrate dx over square of x bracket 1 minus square of x. Okay. So sebenarnya siapa yang buat latihan dia akan nampak tau apa yang kita boleh guna. Antara yang kita boleh guna adalah substitution method. Fine, mana nak substitution method? Saya tengok numerator, okay, kita asingkan dx. Kita boleh 1 over square of x
1 minus square root of x. Fine, boleh tak kita guna decomposition partial fraction? Dah sudah kita learn, kita belajar. Kalau kita kita kembangkan bawah tu akan dapat apa? 1 over square of x tolak x. Tapi kita tak belajar. Kita tak belajar nak guna decomposition of partial fractions untuk square root of x. Tak belajar. So, sesiapa yang kat latihan, dia akan nampak automatically kita akan guna u substitution method ataupun anything substitution method nak u atau m ke atau p as long as substituting a value. So right now, apa nilai yang kita boleh substitute? 1 minus log x. 1 minus square of x. So u sama dengan 1 minus square of x. So kita bezakan. Kita ingat square of x adalah kuasa 1/2. So 1 over 2. So akan dapat du sama dengan negative 1 over 2 x to the power of 1 over 2 minus 1. So akan dapat negative 1 over 2 square of x. Sebab apa? Sebab kalau lah kuasa negatif, kita ikut indeks, kalau apa-apa kuasa negatif akan bawa ke bawah. Jadi pecahan lah 1 over x, 1 over a contoh. Okay. So sekarang ni nampak tak? Okay, kita tengok serupa tak macam ni? Serupa. So kita negatif 2 du sama dengan 1 over square of x. Boleh tak kita substitutekan? Boleh? Gantikan? Boleh, no hal. So kenapa apa? Integrate negative 2 over, kita dah gantikan 1 minus square of x dengan u. So u, negative 2 over u du. So ingat, negative 2 is a constant. So boleh tak singkan? Boleh, no hal. So negative 2. Integrate 1 over u du. So kalau kita integrate akan dapat negative 2 ln u plus c. Sebab ni adalah indefinite integral. So ada constant c. U kita apa? U kita adalah 1 minus square of x. So negative 2 ln 1 minus square of x. So ini jawapannya. Alhamdulillah, okay? So mungkin orang akan katakan, kita sebab dia pecahan bawah dan kita perlu guna partial decomposition of partial fractions. Tak perlu. Kita guna substitution method. Okay. Alright. So itu basically it. So basically kita scan. Okay. Find ln dx over cos square 2x. Okay. So basically sekarang ni soalan begini kan. Alright, so kita kena ingat formula apa untuk dapat second square of 2x. Dia lah terbalik macam ni. Okay, kita ada untuk cosec adalah 1 over sin x. Kalau cotangent x adalah 1 over tan x. Ataupun cos sin x over sin x. So kalau second x adalah 1 over cos x. Alright. So kalau kita asingkan dx supaya tak keliru. So 1 over cos kuasa 2x adalah dx. Betul? So kalau kita bandingkan, boleh tak kita jadikan dia bentuk second x? Boleh? Cuma ikut SPG macam asal tu, iaitu kuasa 2 kan. So kita besarkan kuasa 2x. Ada kuasa 2. Sama dengan integrate second kuasa 2x dx. Sekarang ni siapa ingat untuk kalau kita integrate second kuasa 2x adakah jadi tangent 1/2 tangent 2x. Tangent x. 1/2 tangent 2x plus c. Okay, ingat plus c sebab apa? Indefinite integral. Itu jawapannya. Alhamdulillah. Baik. Okay. So, yang seterusnya. Okay, saya rasa tak lama lagi nak habis. Sekejap Okay, tak lama lagi. Tinggal 2 lagi. Kan? Alhamdulillah, tinggal 2 lagi. Ya kot. InsyaAllah.
Which of the following will be an integrating factor? Alright, keyword penting. Integrating factor ini ya. Okay, so integrating factor itu Vx, inilah kita punya integrating factor, nama dia lah. So, pertama sekali kita perlu pastikan yang kita ada general formula untuk integrating factor dulu. So, kita jadikan bentuk sebagai dy per dx sama dengan tambah pxy sama dengan qx. So basically kalau kita lihat yang kat dua dx ada sebutan x kan, so kita perlu bahagikan semua dengan x. So akan jadi dy per dx tambah x plus 2 y bagi x sama dengan x. Okay, kalau x cube bagi x akan dapat x square saja. So saya permudahkan terus lah. Alright, so right now kita boleh buat ni saja. Kita ambil kita punya, kita bandingkan. So kita px kita adalah apa? Px kita adalah x plus 2 over x. Kalau qx adalah x square. Okay, so how do we find the integrating factor? So ingat balik tadi saya tuliskan formula untuk Vx iaitu Vx sama dengan E integrate Px dx. That is answer. So apa Px kita? Px kita adalah x plus 2 over x. So kita ambil semula x plus 2 over x dx. Boleh tak kita asingkan pecahan tu boleh? Akan dapat E integrate 1 plus 2 over x dx. Boleh tak kita integrate? Boleh. So kalau kita integrate 1 inverse power of x akan dapat apa? Akan dapat e to the power of x. Kalau kita integrate 2 over x dx, ingat 2 tu adalah constant. Constant tu boleh dikeluarkan, akan meninggalkan nilai 1 over x saja. So kalau kita integrate 1 over x akan dapat apa? Ln x. So tambah 2 ln x. So sekarang ni boleh tak kita pemudahkan? Boleh. Sebab apa? Ni ada ln. Ni tambah. Ikut hukum indeks. Yang mana? Contoh, A kuasa M tambah N. Boleh tak kita asingkan? Boleh. Boleh tak kita bentuk asal dia? Bentuk asal dia. Bentuk asal dia apa dia? A kuasa M darab A kuasa N. Okay, kalau kuasa ditambahkan, dia akan bentuk darab A kuasa M darab A kuasa N. So, ada di E kuasa X. Okay, ingat kurungan ni pun sama juga bentuk darab. Sekejap saya di sini. A kuasa M. A kuasa M darab A kuasa N. Sama sahaja. So, E kuasa X darab dengan E kuasa 2 ln X. Sebelum kita pemudahkan, kita perlu pastikan depan ln tak ada nilai atau pada nilai satu sahaja. So, 2 ni boleh bawa kat depan di kuasa X tu. So, jadi E kuasa X. E kuasa ln X kuasa 2. Betul. So, sekarang ni boleh tak kita pemudahkan untuk E ln X kuasa 2? Boleh. Yang tadi itu yang saya dah mention untuk E kuasa ln ataupun E kuasa logarithm. Kalau dia sebutan bawah sama, maka kita boleh permudahkan. So, akan tinggalkan X square E to the power of X. So, ini kita punya integrating factor. So, itu jawapannya. Okay. So, apa yang kita perlu kena pasti, pertama sekali, jadikan persamaan tersebut sebagai general formula untuk integrative factor. Barulah kita boleh bandingkan dengan Px dan Qx. Bandingkan. Barulah kita boleh keluarkan nilai-nilai tersebut. Dan soalan, apakah kehendak soalan? Soalan nak integrative factor kan? So, Vx, guna formula Vx, iaitu kita boleh integrating factor sama dengan E to the power of integrating Px inverse power of X. Kita tahu nilai Px kita apa? Kita boleh integrate seperti biasa, permudahkan, andai kata dibolehkan. Okay, so jawapannya adalah X square E to the power of X. Alright. So, okay, 2 lagi. Alhamdulillah. Hari tu, first part session 2 jam lebih. Sebab soalan kebanyakan kira. Tapi untuk PPS kali ni, banyak soalan teori. Okay? So, soalan seterusnya. Integrate 7 to the power of x plus fx plus 2 ni exponential function. Sekejap, Ustaz. Kira ada kuasa. Dan dia punya variable adalah berada di kuasa. So, kalau kita ingat balik, integrate ln nx. Okay. N itu adalah real number. Atau real number. Apa yang faham?
adalah satu nilai lah, real number. A pun adalah real number. Tapi X adalah variable. Ikut lah kalau X. Kalau D ni adalah N, maka N tu dia variable. Okay, tapi ini adalah Dx lah. So, dia X. So, dia macam kita differentiate A to power NX. Tapi ni reverse. Yang mana semua tak akan dibagi. So, first things first, kita ln asas dia itu ln A. Lepas tu kita darabkan dengan dia punya nilai depan X, iaitu N kan. So, darab dengan N lah. Itu je. Itu formula umum untuk integrating that kind of expression lah. So, integrate 7 fx plus 2 dx. So, akan dapat 7 to the power of fx plus 2 f ln 7. Dan jangan lupa plus c. Sebab apa? Ini adalah indefinite integral. Okay? Alright. Memang itu je. Okay? So, okay, seterusnya. Okay. Ifah, macam mana selesaikan soalan ni? Selesaikan first things first, kita kena ingat yang ini untuk ni saja tau. Kalau kita integrate e to the x sahaja, ini sahaja saya katakan e cos x akan dapat bentuk yang sama sebiji, tapi pasti sebab dia punya indefinite integral. Kalau kita differentiate e cos x sama saja e cos x. Saya katakan yang ini memang untuk ni sajalah. Anda kata kalau ada e cos 2x, barulah kita integrate e cos 2x bahagi 2. Kalau kita differentiate e cos 2x, baru akan dapat 2 e cos x. Okay? So, tapi untuk bentuk ni memang dia sama saja. Integrate ke atau differentiate sama saja. So, kenapa Irfan cerita tentang ni pula? Okay, sebab apa? Kita akan guna substitution method. Use sub. So, saya sub bawah tu sebab saya nak jadikan dia sebagai single variable. So, U dengan e cos x minus 1. So, kalau kita bezakan du, maksudnya kita bezakan u in respect of x, akan dapat apa? Akan dapat e cos x dx. Ya, negative 1 tu adalah constant. So, kalau kita bezakan constant, akan dapat apa? Kosong. Betul? Betul. So, serupa tak dengan ni? Serupa? So, jadi integrate 1 over u sebab kita dah gantikan dah e cos x plus 1 dengan u du. So, ingat, integrate 1 over u akan dapat apa? Ln u plus c. Tapi soalan bukan nak dalam satu u. Soalan nak bentuk seperti x. So, u kita apa? U kita adalah e cos x plus 1. So, gantikan ln e cos x tolak 1 tambah c. Itu saja. Alhamdulillah. So, nak katakan rumusan basically rumusan untuk UPR pula. UPS set. UPS teori banyak. Bukan teori banyak, maksudnya dia baik naik teori. Bukan trapezoidal rule, berkenaan dengan Newton-Raphson method. Dia tanya berkenaan formula tu. Dan kita faham tak cara gunakan kaedah-kaedah tu? Dan faham tak konsep tu? Itu dia nak uji kita. Yang seterusnya dia nak uji kita berkenaan dengan kita kenal tak apa tu integrating factor? Kenal tak? So kita keluarkan. Dan lagi dia nak test kita sama ada kita lukis, kita boleh cari bahan daripada curve, area, volume. Lepas ingat tak formula tu, tapi formula tu kita boleh ujuk. Ujuk je. Tak salah. Okay. So right now, since kita ada banyak masa lagi, bonus. Saya nak selesaikan soalan antara soalan paling susah. Yang saya katakan susah, memang susah gila. Iaitu soalan yang disediakan oleh siapa? Mr. Tan Chee Kun. Memang, Masya Allah, soalan dia nak katakan susah. Kalau sejam tak cukup, Alhamdulillah, Allah berizin, selesai lah, settle, sejam. So soalan dia macam okay, saya nak satu je. Saya nak cari susah, yang mana saja masa lama gila. Masya Allah. Yeah. Tapi kalau kau nak cuba, ada bentuk Google Form dan kau boleh simak jawapan terus. Saya akan bagi ya. Itu memang geram. Itu je nak kata geram. Okay, so jap. Saya tengah cari jap mana nilai yang payah.
Sekejap exact value. Ni. Okay, sekejap. Kita share sekejap. Okay, bonus satu je sebab saya tak sempat kot. Dan memang soalannya uji berkenaan dengan kita punya betul performance ni bonus. Sebabkan baik masa lagi. Setengah jam lagi. Okay, tapi saya akan habis awal lah sebab nak packing barang pun. Dia ada belakang kita, mungkin balik kot sekejap. Saya nak share sekejap gambar ni. Balik ke betul campus college. Allah, mana aku ni? Ya, hilang pula. Allah, mana ni? Sekejap. Ni. Sekejap sorry guys. Tengah gambar sekejap. Ini kan? Okay. Bagi saya lah, ini antara payah sikit lah. Dan ini tak kembali pada skop menengah B-level bagi saya. So, okay. Bonus. So, bonus soalan. Saya ambil bab 1. Sekejap. Tengah preparing. Okay. Tapi nampak susah. Tapi andai kata kita buat slow. Hasilkan tu insyaAllah boleh lah. Okay. Sekejap saya sediakan sekejap. Tapi ribuan terima kasih kepada beliau kerana sediakan soal begini, menguji minda, memang hebat. Dan saya tak tahu bila UPS Math sebenarnya. Saya tahu tapi andai kata lambat lagi, saya boleh buat kelas untuk punya soalan. Memang soalan memang menarik. Okay. So, up sikit. Up sikit, Agnes. Pusakan. Okay. Question 3. ddx e to the power of x ln x is equal to x to the power of x ln x plus 1. Evaluate. Lah ni. Okay, ni saya soalan ni masa saya buat 10 minit. Oh, sejam buat ni 10 minit. Tapi sebenarnya straightforward tau. Straightforward. So, first things first. Sekejap. Okay, kita tengok. Sekejap, saya nak jadi crop. Okay. Apa yang kita boleh buat? Dulu? Pertama sekali, ingat, katakan, kalau lah nilai DB E kuasa X ln X. Sabar lu. E kuasa ln X. Akan dapat apa? Akan dapat X. Ini yang pertama. Yang kedua kita tahu, contohnya square root of B bagi square root of A. Boleh tak kita gabungkan? Boleh. Dapat square root of B over A. Okay. Dan satu lagi. Contoh. D dx. Contoh satu lagi Y. Sama dengan X square plus 1. Okay. Tidak. Ataupun X lah. X. D dx. X square plus 1. Kalau lah kita integrate both sides. D dx akan cancel out dengan integration tu. So akan dapat X sama dengan integrate X square plus 1 dx. Okay. Sebab kalau lah kita integrate both sides, D dx akan dipermudahkan. Okay, ingat tu. Ingat, kalau kita macam ni kan, contoh dia definite integral. So akan dapat, kalau definite AB. Okay. Sekejap. Contohnya tak sesuai lah. Takut nanti pening lah. Okay, ni adalah X cube over 3. Apa-apa tak? Kau faham lah. Kau faham. Yang X ni contoh ni Y lah. Y. Okay. Contoh. So, yang ini untuk definite. Indefinite integral. Akan dapat Y saja. Kalau nombor 2 ni, andai kata ada limit. Ada limit atau boundary. Boundary. Lower upper boundary. Akan ada kotak ni lah. Okay. Sekejap. BA. Contoh. Okay, ingat ni. Sebab kita akan apply ni untuk soalan ni.
So, untuk ni, alright, saya nak kecilkan sikit ni. Boot sikit. Okay. Alright, so kita tengok sini. Dari 1 ke 2, square root of x for 3x bahagi ni ln x plus 1 2 square of x ln x dx. So, pertama sekali, saya nak highlight yang mana? Saya nak highlight yang bawah ni dahulu. Kita ikut rule apa? Rule pertama, ini. Okay, kita ikut rule tu. So, pertama sekali, kita kena pastikan yang depan ni adalah satu lah basically. So, x tu bawa ke depan dia kuasa. So, dia x kuasa x, betul? So, kalau x kuasa x, barulah kita boleh pemudahkan ikut rule pertama yang saya highlight tu. So, akan dapat, sorry. 1, 2. Square of x, 3x, ln x plus 1 divided by 2 square root of x. Okay. Itu pertama. So, basically satu ni, dua ni, saya boleh kuatkan sebagai constant. So, akan dapat 1/2. Okay. Yang ketiga. Yang seterusnya, rule kedua yang saya katakan adalah square root ni. Atas bawah ni boleh tak kita gabungkan? Sekejap, sorry. Boleh tak kita gabungkan? Boleh? So, dapat 1/2. 1, 2. Square root of x, 3x over xx ln x plus 1 dx. Kalau kita tengok hukum indeks, x to the power 3x over x to the power x. Boleh kita gabungkan? Boleh. So, akan dapat apa? Akan dapat x to the power 3x minus x. Dan akhirnya, baki akan dapat 1/2 square root of x square x to the power of 2x ln x plus 1 dx. Sekarang ni, square root of x. Boleh tak kita pemudahkan dengan kuasa 2x? Boleh pemudahkan? Simplify. Akan dapat 1/2 x to the power x ln x plus 1. Okay, now orang akan terus, dia akan kata, kita kena guna IDP ataupun substitution. Tapi ingat, kita tak belajar x to the power x, integrating x to the power x, betul? Tapi kita ingat ada maklumat tambahan, iaitu given that d dx x ln x is equal to x to the power of x ln x plus 1, betul? Dan saya pun dah bagi tahu hukum yang terakhir ini. Dah warna lain lah. Green. Sama tak? Allah. Sekejap. Kuning lah. Okay. Okay. So, kalau dia beri ni, kita boleh jadikan dia bentuk sebagai apa? So, d dx ni sama dengan apa? Sama dengan x to the power of x ln x plus 1. What happens if we integrate both sides? What happens? d dx automatically cancel. Automatically. So, jadi kuasa x ln x sama dengan x kuasa x ln x integrate in respect of dx. Tapi ini untuk indefinite integral. Tapi apa yang kita ada sekarang ni adalah definite, iaitu 1 dengan 2. So, ingat yang rule yang kedua. Bentuk kedua tu, yang ada kotak dengan AB. So, basically nak kotak. Dan kita punya lower upper boundary 1, 2. 1, 2. So, basically, bentuk besar ni, yang susah sikit ni, kita boleh jadikan bentuk dia sebagai 1/2
X ln X to 1. Kita tak perlu integrate dah. Kita just gantikan nilai 2 dengan 1. So, 1/2 E kuasa 2 ln 2 tolak E kuasa 1 ln 1. Ingat, ln 1 adalah nilai apa? Kosong. So, E kuasa kosong adalah 1. Dan ni pula 2 ni buat ke depan, kuasa 1/2. Dan kita ingat, kalau E kuasa ln dengan nilai real number, akan dapat real number tersebut iaitu 2 kuasa 2 tolak 1. Akan dapat 3/2. Ini jawapan dia. Ya, itu jawapan dia. 3/2. So, soalan ni sangat menarik sebab dia menguji kita sama ada kita faham tak dengan apa yang kita belajar. Integrate tu adalah anti-derivative. Okay? Anti-derivative. So, kalau kita differentiate sesuatu dan kita integrate benda tu from its derivative tu, akan dapat nilai asal. Contoh, saya differentiate x square, akan dapat apa? 2x. Dan kalau saya integrate 2x, akan dapat x square. So, akan dapat benda asal. Itulah nama lain sebagai integrate. Integration adalah anti-derivative. Okay? Dan yang bonus. Sebab soalan ni sangat mencabar. Andai kata, betul, andai kata betul, Allah Akbar. Kau sejam dia buat ni, bisa. Alhamdulillah, ni lah jawapannya. Alhamdulillah. Okay. Okay, itu sahaja. So, kita tamat awal lah basically sebab nanti saya kena pack barang dan buat semua tu sebab esok balik college, insyaAllah. Dan nampaknya ni terakhir lah sebab kat college wifi teruk lah. So nak buat Google Meet payah sikit. Tapi apa pun insyaAllah kalau Allah berizin, kalau wifi kuat ni, saya akan buat Haji Meet. Okay, untuk UPS kedua pula. Tapi andai kata UPS 1 ni alam lagi, macam minggu depan ke, saya mungkin record kat college untuk soalan bila lah. Saya cuba jawab semuanya dengan penerangan. So sebelum tu saya akan belajar dulu lah. Okay. So Allah Akbar. Saya nak tengok. Oh nice. Kehadiran. Okay. So itu sahaja. Ada apa soalan tak daripada semua ni? Ataupun daripada betul set UPS tadi? Ada soalan tak setakat ni? So far okay. Alhamdulillah. Alright. Baik. Back korang. Korang back bagus lah. Okay. Nanti insyaAllah saya akan upload dekat YouTube biasa. Dan saya akan sertakan link tu di channel Daily Math Quiz tu. Okay. So nice. Good job semua. 1 jam setengah. InsyaAllah saya doakan agar UPS Math korang penuh. InsyaAllah. Okay. So itu sahaja. Sekian. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semua. Bye-bye. Waalaikumsalam. Ma'assalamah. Masalah. Tak sihat ke?